yang keempat yang perkara menyebabkan kita wajib untuk mandi ialah keluar darah nifas. Keluar darah nifas. Apa itu nifas? Nifas ialah addamul kharijuq addamur hajrul uqbal wiladah. Darah yang keluar selepas melahirkan anak. Ha, darah yang keluar selepas melahirkan anak. Keluar anak, keluar janin kan? akan ada keluar darah. Bukan darah masa beranak tu semata. Kan? Masa keluar, keluar beranak tu confirm dah berdarah. Sebab koyak tu. Keluar tu. Mesti akan koyak. Kan? Kurang-kurangnya akan terputus 40 urat. Oh, eh? 40 urat. Hmm. <Syikos> كاملة وسلم سلمان تما على سيدنا محمد الذي تنهل به الأقل وتنفرج به الكرم وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الهواتم ويستسقي الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصبيه في كل أمهات ونفس ونفس بعناد كل مَعْلُومٍ لك اللهم صل وسلم وبارك عليه Jadi Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Hari ini kita masih lagi duduk sama-sama santai-santai dalam taman syurga Allah SWT Mudah-mudahan kita mendapat reda Allah SWT Dan Allah jauhkan kita daripada perkara-perkara yang haram Allah amin okay, eh, Jadi insya Allah hari ini kita akan sambung lagi ha, Perbincangan kita berkenaan tentang syarat-syarat Ataupun perkara-perkara yang menyebabkan mandi wajib Okey, ha, so hari ini Alhamdulillah Ustaz nampak dah ramai dah yang bawa buku, yang bawa pen, tahniah. Eh, tahniah diucapkan. Ha, bawa buku, bawa pen, tahniah. Eh, keep up the good work. Ha, eh, ha, eh, cakap orang Jawa. Keep up the good work. ha, <laughs> eh, teruskan kerja yang baik ini. Ha, eh, bila ada pengajian, ada taklim, catitlah. Catit. Kita bukan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i yang tahap bijak tu pun. Imam Syafi'i bijak tu lah mana? Dia boleh menghafal. Eh, dia boleh menghafal... Uh, Al-Quran itu seumurnya 9 tahun. Ha, 30 juzuk. Bahkan dia boleh menghafal banyak batan-matan. Eh, dengan sangat cepat. sangat cepat. Itu pun tahap bijak dia, dia masih lagi mencatat. Di, diriwayatkan cerita yang macam ini dia akan catat dengan ailio di atas tapak tangan dia. Dan dia akan hafal sebelum ailio tu kering. Oh, hebat. ada ada yang mampu macam Tak mampu kan? Jadi catatlah, tulis. Ha, ya. Tulis. Ha, Mudah-mudahan, kalaulah lembu ataupun unta itu pengikatnya adalah tali dan ilmu itu pengikatnya adalah tulisan. Eh, pengikatnya adalah tulisan. Ha. Okay, so hari ini kita akan sambung lagi pembahasan. Sebelum ini kita dah sembang berkenaan tentang perkara yang menyebabkan mandi wajib. Ada enam. Kita dah cerita yang pertama, ilajul hasyafah fil faraji. Memasukkan hasyafah. Apa itu hasyafah? Kepala zakar. Kepala zakar. Yang mana ada zakar, kepala ni masuk. Kepala masuk saja dah kena mandi wajib. Yang kedua, khurujul mani, keluar air eh, mani. Yang ketiga, haid, eh keluar haid bagi per, perempuan sahaja. Khurujul mani tadi boleh bagi lelaki dan bagi perempuan. Eh, alajal hasyafah tadi boleh bagi lelaki dan bagi perempuan. Tapi yang haid ini khusus untuk perempuan sahaja. Eh, kita dah bahas lah dalam ni, Ustaz dah bahaslah perkenaan tiga perkara ni dalam Pertemuan kita yang lepas. Hari ini kita sambung benda yang keempat. Apa perkara yang keempat yang perkara menyebabkan kita wajib untuk mandi ialah keluar darah nifas. Keluar darah nifas. Apa itu nifas? Nifas ialah addamul kharijuq addamu hajrul uqbal wiladah. Darah yang keluar selepas melahirkan anak. Ha, darah yang keluar selepas melahirkan anak. Keluar anak, keluar janin kan akan ada keluar darah bukan darah masa beranak tu semata kan masa keluar, keluar beranak tu confirm dah berdarah sebab koyak tu keluar tu mesti akan koyak kan kurang-kurangnya akan terputus 40 urat oh eh? 40 urat hmm kan seram dengar ha kesian mak kan koyak oh, eh. koyak mak kita ha lepas tu nak sembuh tu pula makan masa kurang-kurangnya 40 hari 44 hari Sebulan setengah nak baik luka tu. nak baik luka tu kesian. Itu mana yang normal? Mana yang apa keluar ikut tingkap? Ha keluar ikut tingkap. Yang jenis belah. Ha sela. Ha belah. Dia tak, tak ikut jalan normal, dia belah. Ha lagilah, lagi lagi sangat sakit. Ha sebab tu orang yang melahirkan anak ini ada kaul yang menyatakan ibu-ibu yang melahirkan anak dan dia mati. Mati itu adalah mati syahid. Ha hebat pengorbanan seorang ibu. Itu pun tapi sebab asyik baiklah orang perempuan ni dia cepat lupa. Dia keluar anak tu kan. Dia, dia hilang dah sakit tadi tu. tu dengan mak kita kan beranak sampai apa tujuh orang. adik-beradik enam orang. Siapa nak tunggal tadi ni? tak ada pun nak tunggal. Semua ada adik-beradik. Kan? siapa yang dua beradik je? tak ramai. Satu dua. Dua orang beradik. Ha, pun mak dia lupa. Ha, beranak saya lagi. Nak beranak saya lagi. Mana yang sampai tiga, empat, mana adik-beradik sepuluh. Sepuluh kali mak beranak. Wah, kasihan mak. Ha, kan? Kesian, mak. Kan? Ha, sakit. Ha, sakit mak me, apa? Men menahan. Itu itu sakit masa beranak je. Tak kira sakit sebelum tu lagi. Ha, masa dia mengandung kan sembilan bulan tu. Ha, ada lagi macam-macam bentuk kesakitan yang mak tanggung. Ha, hebat pengorbanan ibu kita. Jadi sayangi ibu kita. Selagi mana ibu masih hidup, kan? Doakan dia, peluk dia, cium dia, minta restu dan reda dia. Ha, bila mana ibu kita dah tak ada, kita akan hilang satu doa. Sekarang ni Alhamdulillah, Ustaz Alhamdulillah, Ustaz masih ada lagi ibu. Ustaz ada seorang lagi ibu mertua. Ustaz dah kahwin, ada lagi ibu mertua. So, Ustaz ada dua orang ibu. Kan, so, sementara ada dua orang ibu ni, kan Ustaz lah, kalau kamu sementara ada, ada masih ada ibu, kan doa, minta restu mereka. Bila mana mereka hilang, kamu akan hilang satu doa. Sebab ibu, dia akan sentiasa doakan anak-anak dia. Ha, tak percaya, nanti kamu jadi, apa? kamu lelaki ni. Eh, ha, kamu akan datang, kamu kahwin, tanya isteri. Ha, kan? Ingat tak anak? Mesti ingat punya. Ha, dia akan sentiasa doakan anak-anaknya. Dan doa ibu, tak ada. Eh? Tak ada hijab antaranya dengan Allah SWT. Ha, ada hijab doa ibu ni. Ha, ya? Dan doa-doa ibu antara doa yang mustajab. Okey, so balik pada nifas tadi. Nifas itu apa? Nifas darah yang keluar selepas melahirkan anak. Sama ada janin yang keluar itu secara sempurna atau sebesar alaqah atau sebesar mudrah. Dalam erti kata lain, darah nifas ialah darah yang keluar mengiringi kelahiran. Ha, eh? Darah yang keluar, dia keluar kan. Bila dah keluar bayi tu, nanti keluar uri. Kan? sepas keluar uri tu apa? Uri tu kamu punya baju dalam dalam perut. Kantong kamu, baju kamu, kita ni kita sekarang ni pakai pakai baju. Kamu pakai jubah. Ni baju atas dunia. Baju dalam alam rahim apa? Uri tu ni. Ah, ha, uri tu nanti ayah-ayah suami-suami kena tanam. Kena bersihkan, kena tanam. Jangan sepah-sepah. Sepah-sepah jin makan nanti. Ah, ha, okay, bahaya. kena tanam. Okay. <coughs> jadi jadi selepas uri itu keluar akan ada darah yang akan turut keluar dinamakan nifas kerana darah itu keluar setelah jiwa manusia iaitu nafsu eh nafsu ha jiwa ha dalam bahasa Arab nun fasin nafsun eh, nafsun itu jiwa yang keluar ketika dilahirkan perempuan yang melahirkan anak juga digelarkan sebagai nufasa ha orang yang mengeluarkan jiwa Ha, mana yang hidup lah. Ha, dia akan sebagai jiwa. Paling kurang darah nifas keluar ialah satu lahzah. Apa maksud satu lahzah? Keluar sekali keluar tu lah. Ketika bayi itu keluar, ketika itu darah nifas keluar sekali. Itu maksud satu lahzah. Ha. Lepas tu keluar lagi, tak keluar dah. Tengok, tak ada darah pun. Tak keluar darah, tak keluar darah. Macam mana saya nak tengok? Dia mengalir ke? Macam air pipe ke? Tak. Ha, eh? Ha. Pakai tu lah, pakai pad tu lah. Ha, pakai pet tu. Kalau pakai spender kan. Ha, nampak ada tu. Ha, ada lah. Ha, darah ada. darah. Kalau tak ada, tak ada lah. Ha. Okey. Dia, ia dikira selepas keluar atau berpisahnya anak dari kandungan ibu. Dan sebanyak-banyak hari mengikut mazhab Imam Syafi'i ialah 60 hari. Eh, ha, sampai tempoh 2 bulan boleh keluar lagi. Eh, dah tempoh 2 bulan masih keluar darah lagi. Kalau kata keluar darah, sakit tak sakit? Sakit lah. Ha? Ha, cuba luka tangan. <laughs> dah gerah tu keluar. Sakit. Ha, 60 hari menanggung kesakitan. Dah lah sebelum tu sakit. Kan, masa mengandung tu sakit. Masa beranak sakit. Eh, lepas beranak pun sakit lagi. Ha, eh? Sayangilah ibu-ibu anda. Dan kebiasaannya, kebiasaannya hanya 40 hari. Eh, Adat biasa 40 hari. Lepas 40 hari dah baik dah luka tu. Ha, tu biasa tersebut orang pantang 40 hari. Ha, panjang habis tempoh pantang 60 hari. Ha, kan? Ibu-ibu muslimin tempoh pantang dia paling kurang 40 hari. Ha eh, paling jauh 60 hari. hitungan-hitungan eh, ini adalah mengikut istiqra Imam Asy-Syafi'i kepada perempuan-perempuan Arab. Ha okey perempuan Arab tapi muam Malaysia macam tu juga. Ha ya 4 bulan 4 bulan pula 40 hari dalam tempoh sebulan setengah. Jika ada lagi darah keluar 5 atau 6 hari selepas pembedahan atau keguguran, ia juga dipanggil darah nifas. Ha okey. Tapi pernah mana pun, kalau lah lepas tu ada sikit beberapa hari. Masih lagi dikira nifas. Tapi kalau berturutan sampai tiga bulan, ah ha, tu bukan tu. Itu darah sakit So, kena jumpa doktor lah. Benda tu bukan lagi darah yang normal. Kena jumpa doktor. And masih lagi keluar darah ni. Dah 4 bulan beranak ni berdarah lagi. Ha, tu kena jumpa doktor lah. Eh? Ha, so, permasalahan. Ada beberapa permasalahan. Darah yang keluar daripada perempuan setelah melahirkan sebelum berlalu 15 hari disebut sebagai darah nifas. Tetapi, jika setelah melahirkan, tidak mengeluarkan darah kemudian setelah 15 hari barulah keluar darah darah itu bukan nifas tapi darah haid oleh itu dia wajib mandi kerana wiladah sahaja kemudian wajib solat ha tu yang satu lah tadi kalau lah dia beranak kan lepas tu tak ada darah keluar ha, katalah dia beranak pagi subuh nak solat zuhur ni eh? ha, masuk waktu zuhur tengok tak ada darah memang kering tak ada darah wajib tak solat zuhur wajib solat zuhur sebab tak ada darah dah keluar dia beranak bila? Subuh tadi, pukul 6 pagi bagi contoh. Pukul 7 pagi. Zuhur, ada tempoh masa berapa lama? Bayadalah beranak pukul, pukul 7, 8, 9, 10, 11, 12. 5 jam dan tempoh 5 jam ni tak ada darah keluar. Zuhur nanti kena solat. Tetap kena solat. Ha, jangan solat. Kan? Dan dia apa? Memang tak keluar sampai 15 hari keluar darah. Kan? 2 minggu depan tu baru keluar darah. Itu dikenakan darah nifas dia tak? Bukan. Itu adalah darah haid. Ha, maksudnya, dia ada nifas tak? Ada. Tapi nifas yang sekali keluar dengan anak tadi lah. Ha, katalah, mak tadi keluarkan anak nama Abu sebagai contoh. Ha, Bersama-sama Abu tadi, keluar darah nifas sekali. Ha, okay? Ada kes yang macam ni berlaku. Tapi ghalibnya, kebiasaannya tak. Dia akan keluar sampai tempoh 40 hari. Ha, selepas darah kering lah. Darah kering. Ha, darah kering, ha, selesai lah. Okay. <coughs> Tapi kalau berlaku kes macam tu, lepas 15 hari baru keluar, kan? Lepas sebulan baru keluar. Ha, maksudnya itu bukan itu adalah darah haid. Kemudian mandi nifas, maksudnya lepas beranak tadi dia dah boleh mandilah. Kan? Sampai Zuhur tadi, eh tak ada darah keluarlah, keringlah. Maksudnya ketika itu dia dah boleh mandi wajib. Ha, sebab wiladah juga perkara yang menyebabkan kena mandi wajib untuk dia boleh solat. Ha, lagi kita sembang pasal wiladah. Kemudian yang kedua, mandi nifas dengan niat menghilangkan haid atau sebaliknya hukumnya boleh dan memadai menurut Imam Ibn Hajar tetapi tidak memadai menurut Imam Ar-Ramli. Mandi nifas dengan niat menghilangkan haid. Ha, ini ada ada ikhtilaf ulama lah. Ada sebagian ulama cakap boleh, ada sebagian ulama cakap tak boleh. Tapi kita ambil hukum asal dan mandi nifas mandi wajib dengan sebab nifas lah, dengan sebab wilayah tadi, kelahiran tadi bukan dengan sebab haid. Eh, kan? Eh, sebab eh. Jadi wajib mandi tak wajib mandi? Wajib lah juga. Wajib mandi dengan sebab beranak tadi. Dengan sebab dia melahirkan. Eh seterusnya, status darah keguguran. Eh? Dan kita makruf juga. Tak semua orang-orang perempuan yang mengandung ni, dia akan keluar, keluar anak, keluar baby. Ada kadang-kadang berlaku kes-kes keguguran. Ada orang sebulan gugur, dua bulan gugur, tiga bulan gugur. Bahkan ada yang dah jadi janin dah. Dah enam bulan meninggal dalam perut. Ah, ha, macam mana? Eh, ha, tapi kita nak cerita ni, nak cerita ni darah dulu. Okey, so darah-darah yang tadi ni yang belum jadi orang lagi, kan? Darah yang keluar, saya tahu Quran ni macam mana? Darah yang keluar kerana keguguran menjadi hilaf ulama. Jika janin yang keguguran itu jelas tanda-tanda penciptaan seperti adanya bentuk tubuh, wajah, tangan dan lain-lain, ia adalah darah nifas. Dalam arti kata lain, baby itu tadi mati dalam perut. Uh, nampak dah sifat dia sempurna lah. Tinggal lagi kecil sangat lagi. Uh, kalau bahasa doktor, belum siap penuh. Belum siap. Tangan siap dah. Kepala siap dah. Ada hidung, ada telinga, ada kaki. Tapi barang dalam tak siap lagi. Jantung belum siap. Perut belum siap. Kan? Apa, limpa belum siap. Uh, ada barang-barang dalam yang belum siap. Tapi dah nampak dah penciptaan. Ketika itu, ini adalah tetap dikira sebagai nifas. So, keluar tak kena mandi. Yang kedua, jika belum nampak tanda-tanda penciptaan seperti di atas, khilaf menurut pandangan ulama. Imam syafi'i berpendapat sahih ia adalah darah nifas. Walaupun yang keluar hanyalah segumpal daging ataupun segumpal darah. Ha, ini untuk kes-kes yang keguguran lah. Contoh, kan, ada orang dia baru aa, mengandung sebulan. Kemudian, dia terjatuh sebagai contoh. Bila dia jatuh tadi menyebabkan gugur. Kan sebab sebulan dia belum lekat kuat lagi dekat dekat dinding rahim tadi tu. Kan baru darah je pun. Bila dia jatuh terhentak, pop jatuh ni tadi. Dia menempel. Eh kamu belajar sains, belajar sains, bila berlaku persenyawaan akan menempel darah tadi, air mani dan ovum tadi dia akan uh, mani dan ovum tadi dia akan disenyawakan dan akan menempel pada dinding rahim. Okey, bila berlaku satu hentakan yang kuat boleh menyebabkan jatuh, tu nama keguguran. Kan, gugur akan keluarlah sebagai sebagai darah. ketika itu Imam Syafi'i cakap ini adalah darah nifas. Sekalipun yang keluar tu hanya darah. Sekalipun yang keluar itu hanya daging. Ha, biasa tengok kan kalau drama-drama TV orang jatuh tengok kaki berdarah. Makan -makan kaki berdarah. Itu Google, kan, pakai pakai berdarah. Ha, tu gugur tu. kenapa boleh berdarah tu? Sebab darah yang jatuh daripada rahim dia tadi, rahim perempuan tadi. Okey. So yang kedua menurut pandangan Imam Hanafi pula. Ha, bukan Ustaz Hanafi ya. Imam Hanafi. Pandangan Imam Hanafi dan sebagian riwayat daripada mazhab Hambali ia bukan darah nifas. eh, ha, ini bukan darah nifas. Jadi ini sekadar darah lah. So tak perlu mandi wajib. Ha, tak perlu mandi wajib. Okey. Itu so, bab yang nifas. Ha. Seterusnya. Yang kelima. Sembang pula berkenaan tentang wiladah. Perkara yang kelima yang membuatkan mandi wajib apa? Wiladah. Apa itu wiladah? Melahirkan. Wah, oh, ada beza tak eh? Nifas ni dengan wiladah? Ah, ha, beza. Nifas, darah yang keluar tu. Wiladah sebab beranak. So beranak, berdarah ke tak berdarah ke, tetap kena mandi wajib. Ha. Beranak ke tak beranak, tetap kena mandi wajib. Wiladah apa? Wiladah ialah janin yang keluar. Sama ada secara normal ataupun bedah. Ah, ha, bedah sila yang Ustaz sebut tadi. Yang Ustaz ayat ikut tingkap tu lah. Tak kira lah dia ikut jalan pintu apa jalan normal ikut pintu ke pun kena mandi wajib, ikut tingkap pun kena mandi wajib sebab dia beranak. Walaupun kering dan tak ada darah yang keluar. Ini adalah kaul yang asah. Ha, tapi rolepnya bohonglah. Kita belah mesti keluar darah. Ha, nak nak bagi tahu hukumnya beranak mesti kena mandi wajib. Tak ada tak ada perselisihan. Eh, tapi saya beranak tak ada darah tak uh, kira lah kau ada darah ke tak ada darah kan kau tetap kena mandi wajib. Ha, uh, okay. Atau segumpal darah atau segumpal daging dengan syarat ada pengesahan daripada doktor yang menyambut janin ataupun bayi tersebut ketika lahir yang mengatakan adanya manusia yang lahir. Jadi bila sah je, kan, eh, sah nanti kamu kahwin, sah isteri kamu mengandung, kan, eh, memang sah doktor cakap ah ni tengah mengandung ni 4 bulan sebagai contoh. Tiba-tiba tak sampai, kan, eh, tak sampai tempoh dia dah keguguran sebagai contoh. Ah, ha, kira tu tetap lah kena mandi wajib. Ataupun 4 bulan tu dah keluar dah. Dah nak beranak dah. Ah, ha, boleh jadi ada kes-kes. Ah, ha, kan? Tempoh 6 bulan dah nak beranak dah. Kira-kira ha, tu kena tetap mandi wajib. Ada beberapa masalahan. Wiladah yang kering dan tidak ada darah yang keluar. Tidak wajib mandi mengikut setengah ulama. Macam mana pun ada sebagian ulama yang cakap. Kalaulah dia beranak dalam keadaan kering. Tak ada darah. Ketika itu dia tak wajib mandi. Ha. Eh, tapi yang asal Imam Syafi'i cakap tetap kena mandi. Darah yang keluar sebelum wiladah bukan darah nifas tetapi darah fasad. Ha. orang yang nak beranak sebagai contoh susah kan. Tak keluar pun lagi. Keluar darah banyak keluar darah. Itu darah apa tu? Ini adalah darah darah sakitlah. Darah sakit. Bukannya darah nifas. Jadi kita mandi tak waktu tu? Belum selesai dengan beranak tu. Jangan keluar darah ni. Eh, mandi dulu, mandi dulu tak ada. Eh, mandi. Selesaikan beranak dulu. Eh, selesaikan. Keluarkan budak dulu. Kalau tak boleh, tu yang kata, kalau tak boleh keluar ikut pintu, tu yang sampai tempat tu keluar ikut tingkap. Ha, kena belah. Jangan eh, belah. Oh, sebut belah-belah. Ngeri je. Eh, ngeri sebut belah-belah ni. Okey, selanjutnya. Perempuan yang melahirkan anak secara pembedahan juga diwajibkan mandi wajib menurut Imam Ar-Ramli. Ha, ini samalah. Imam Syafi'i Imam cakap tadi sama tadi. Terusnya yang keempat, perempuan yang sedang mengandung kemudian meninggal dunia dihukumkan sebagai mati syahid tetapi syahid akhirat bila mana syahid akhirat kena mandi wajib tetap juga kena dimandikan ha, tetap juga dia kena dimandikan ha, jika bayi dalam kandungannya hidup wajib dibedah untuk menyelamatkannya jika tidak boleh jika tidak tidak boleh dibedah kalaulah mak tadi kan mak ni meninggal anak dalam tu hidup wajib belah perut mak ni untuk keluarkan anak Selamatkan nyawa tadi Tapi kalau Anak hidup tak Anak pun tak ada dah Anak pun meninggal dah Dah jangan belah. Biarkan Biarkan anak tadi Bersama dengan ibunya Disemadikan dalam satu Liang ha, Sama ha, Liang Tapi katalah Hidup Keluar Hidup lagi Masa keluar ni hidup lagi Tiba-tiba mati ha, Lepas sejam Budak tu mati sekali Budak tu pun ikut mati Ketika tu ha, Dah kena urus dua lah. Urus dua ni dah Ini satu liang Mak satu liang Anak satu liang kalau dua-dua mati dalam perut, satu liang kubur. Cukup. Okey. Terus yang terakhir, yang keenam, uh, perkara yang menyebabkan wajib ialah meninggal dunia. Eh, meninggal dunia. Eh, <coughs> meninggal dunia maksudnya adalah kematian seseorang muslim selain daripada mati syahid. Ha, eh, jadi kalau uh, acong mati tak payah mandi. Ha, eh, kalau kupu sami mati tak payah mandi. Eh, kalau siapa lagi? Tiger Wood mandi, tak apa? Tak mandi, kalau mati. kenal Tiger Wood? Oh, dia tak kenal. Tiger Wood pemain golf, golf. Uh, Michael Schumacher? Tak kenal juga. Ha. Michael Schumacher pelumba F1. Valentino Rossi? Ha, oh, Rossi kenal lah. Rossi baru, baru lagi. Siapa yang lama-lama sikit nombor motor eh? Tak pernah tak ingat lah. Nama orang lama-lama. Ha, kan? Wah. Okey, jadi kalau diorang orang ni nama-nama saya -nama sebut tadi, uh, mati tak perlu mandi wajib. Ya, tapi yang mana Muslim, tetap kita kena mandi wajib. So, nanti kalau Ustaz mati, tolonglah mandi mandikan Ustaz. Eh? Uh, Okey. Uh. <coughs> kalau ada lah, kalau ada dengan Ustaz tu. Tapi kalau saya pun jauh Ustaz macam nak mandi Ustaz, nah, tak apalah. Yang ada lah ketika tu. Okey. Maksudnya, kemudian seorang Muslim. Bayi yang meninggal dunia dan mencapai umur 4 bulan daripada masa kehamilan. Walaupun tidak nampak tanda-tanda hidup, wajib dimandikan, dikafan dan dikuburkan. Ya, okay? mencapai umur 4 bulan. Kenapa 4 bulan? Sebab 4 bulan dah ditiupkan roh kepadanya. Eh, wa nufikha fir ruhi. Ha, apa ayat dia Ustaz ingat? starting dia. Eh, ha? tapi dah ditiupkan roh ketika itu dah ada nyawa. Bila dah ada nyawa wajib untuk mandi, kafan dan kuburkan. Ha, tempohnya bila? 4 bulan. Bawah daripada 4 bulan perlu tak? Uh, perlu mandi tak? Lah, perlu kafan tak? Lah. Tak perlu. Macam tadi kan yang gugur tadi. Keluar darah, ketul, ketul darah aja. Macam mana darah? Atau keluar daging, ketul daging keluar. Ketul daging. Uh, apa nak buat dengan daging tu? Tanam lah. Tanam saja. Tak perlu mandi. Tak perlu kafan. Uh, tak perlu. Tapi kalau lebih 4 bulan, perlu mandi dan perlu kafan dan dikuburkan. Okey, ada beberapa masalah. Jika seseorang dalam keadaan berhadas kecil dan berhadas besar dalam waktu yang sama, terdapat hilaf di kalangan ulama. Kaul yang sahih dan sudah difatwakan ialah cukup mandi seluruh tubuhnya dengan niat mandi wajib. Tidak wajib mengumpulkan wuduk dan mandi wajibnya. Eh, Jadi katalah kamu berhadas kecil dan kamu juga berhadas besar. Malam tadi sebelum tidur kamu tak wuduk sebagai contoh. Eh, Memang dah confirm-confirm sebelum tidur tu kencing dulu. Memang memang tak ada wuduk. Eh, kemudian kamu tidur, malam tu pula mimpi. Kan? Keluar mani. Jadi, malam tadi confirm dah. Ada kecil. Bangun pagi, eh, keluar mani. Ketika itu dah berhadas besar. Jadi, perlu buat apa? Nak kena mandi wajib sahaja ataupun wuduk dan mandi wajib? Imam Syafiq yang cakap, mandi wajib cukup. Tak perlu wuduk dah. Eh? Ha? Sebab, bila mengangkat hadas besar, hadas kecil terangkat sekali. Ha, kita angkat yang besar, yang kecil terangkat sekali. So, mandi selesai. Tak perlu, eh aku kena wuduk juga ni. Ha, sebab malam tadi, aku dah hadas kecil. Pagi ni hadas besar. Jadi lepas mandi nak kena wuduk, ha, tak perlu. Tak perlu himpunkan. Ha, eh. Bahkan termasuk dalam perkara-perkara sunat sebelum mandi wajib, ada dah. Sunat sebelum mandi wajib, wuduk dulu. Ha, lepas tu mandi, dah selesai lah. Tapi kalau kamu tak nak wuduk pun tak ada masalah. Ha, apa cara mandi wajib yang paling mudah apa? Niat, kemudian terjun masuk dalam kolam. Terjun masuk sungai, terjun masuk laut. Ha, Terjun sini, naik sana. Selesai. Mandi wajib. Ha, meratakan air ke seluruh badan. Niat nawai tu lusli ta'ala. Ataupun nawai tu rafal akbari lillahi ta'ala. Kan? Right? Nampak satu swimming pool, terjun ke sini, numpat naik belah sana. Uh, ha, selesai lah. Habis dah mandi wajib. Uh, ha, eh, itu saja. Itu yang paling mudah. Tapi mandi yang secara mandi betul-betul, mandilah. Kan? Kalaulah kita mandi biasa pun siap bersabun, siap shampoo, tiba-tiba mandi wajib buat lebih kurang. Main terjun naik semula. Ah ha, tak betul lah tu. Ah ha, jadi, kalaulah kita mandi sunat pun, mandi pagi tu pun, siap pakai syampu, lepas tu cuci muka bagai. Tiba-tiba mandi wajib buat alai-alai. Ha, tak cantik lah. Jadi, yang mandi wajib kena lebih lagi lah. Ha, eh. Kan? Katakanlah, kalau mandi sunat, pakai sabun buku je. Ha, so, mandi wajib pakai yang liquid tu. <laughs> yang yang apa yang uh, cecair punya. Kemudian bilas lagi, sabun buku pula. Ha, basuh, mandi sungguh-sungguh. Mandi sungguh-sungguh. Sebab tujuan mandi ialah nak menghilangkan kekotoran atas badan. <tuk> atas <tangan> badan. Wa ta'ala Okey, jadi cukup masa. InsyaAllah dalam pertemuan akan datang, kita akan sambung pada bab rukun mandi wajib. Ha, tadi perkara menyebabkan wajib. Lepas ni, kita sembang pula rukun mandi wajib. Wa ta'ala Sekian. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf di atas kekurangan dan mudah-mudahan kita bertemu di lain-lain keselamatan eh sebelum kita menutup majlis pada dah sama-sama kita menadah tangan uh, berdoa kepada Allah SWT, moga moga, -moga, -moga majlis diberkati bismillahirrahmanirrahim allahumma anfa bima 'allamtana wa 'alimna bima yanfa'una am um, rabb rabbana zidna ilman nafi'a wa zukna fahman wasi'a rabbana taqabbal du'a Ya Allah, kau manfaatkanlah apa yang kami pelajari. Ya Allah, kau ajarkanlah kepada kami apa-apa yang bermanfaat buat kami. Ya Allah, kau kurniakanlah kepada kami ilmu-ilmu yang banyak, kau kurniakanlah kepada kami kefahaman yang luas. Ya Allah kau tunjukkanlah kepada kami jalanmu yang lurus, jalan menuju redamu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi Sekian. Ma'asabaka min hasaratin fa minamah. Wa ma'asabaka min syaitin fa minapsik. Aku lukau lihada. Astagfirullahan li walakum. Wa bilai taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakim Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman tanwir koko ini kepada madrasah kami Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita siaparkan kebaikannya